Kenapa Tayat? Motor ni enjin dah barat ya bos. Hah? Kenapa? Tak tahu lah bos. Baru nak cek. Tentu saya filter dia. Nah bos. Patutlah. Filter lokal. Bos, macam mana nak bezakan oil filter ori dengan lokal? Senang je. Mari saya tunjuk. Ini ori, ini lokal. Lokal, empat segi. Ori, empat segi tepat. Kod lokal, kod ori. Warna lokal, warna ori. Getah lokal, getah ori. Lokal, biasa bau plastik. Ori, biasa bau kertas. Lokal, lubang besar. Ori, lubang kecil. Yang lokal, ruang sempit. Yang ori, ruang luas. Finishing biasa kasar untuk lokal. Finishing biasa kemas untuk ori. Okey, sekarang ni bagi tahu saya, mana satu ori, mana satu lokal? Yang ni ori, yang ni lokal. Bagus. Oil filter yang sumbat boleh rosakkan gearbox, boleh rosakkan enjin. So guys, like, follow, comment, share untuk review spare seterusnya. Eh, Dayat, kenapa motor ni lagi? Customer cakap sempur lah, bos. Hah? Bang? Cek air filter. Bos, kabel ni macam lain lah. Ini filter LC ya? Ya, bos. Okey, ini ori, ini lokal. Macam mana tahu? Yang ori ada logo dengan kod. Yang lokal, apapun tarang. Yang ori, tulisan nipis. Yang lokal, tulisan tebal. Yang ori, warna gelap. Yang lokal, warna terang. Yang ori, keras. Yang lokal, lembik. Yang ori, lepas tekan, masih tegak. Yang lokal, lepas tekan, jadi kemik. Finishing ori, kemas. Finishing lokal, kasar. Kebanyakan lokal ada jenama sendiri. Yang original, kosong. Penapisan filter yang kurang baik akan mengganggu kelancaran motor. Tak faham? Tak faham, bos. Okay, siap. So guys, like, follow, comment, share untuk review spare part seterusnya. Hari ini kita buat yam cake. Barang yang diperlukan: roti, Greek yogurt, yam, sweet potato, susu. Python, hit him with a cobra. Free up my bro, Casanova.